الكبائر الشيخ الذهبي دنجوكا بين ترجمة الفاتحه اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Alhamdulillah tuan-tuan puan jemaah rahmati Allah Subhanahu wa taala. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala pertama dan selamanya atas segala nikmat kurnia yang Besar Allah Taala berikan kepada kita. Puji dan puja kepada Allah pemilik semesta alam atas nikmat iman dan Islam. Syukur alhamdulillah tuan-tuan puan, puan Allah Subhanahu wa taala masih lagi berikan kita kesihatan dan kekuatan tubuh badan. Maha kaya Allah yang terus menimpahkan rahmat dan kasih sayangnya. Dijadikan kita hamba yang diberikan hidayah Diberikan petunjuk Disedarkan daripada kesalahan Dibimbing untuk terus berbakti dan beribadat kepada Allah SWT Yakinlah tuan-tuan apa yang ada pada diri kita hari ini semuanya adalah pemberian yang paling besar daripada Allah Subhanahu wa taala. Yang mana nikmat-nikmat yang kita terima ni wajib kita syukuri dan teruskan berdoa minta kepada Allah agar apa yang kita terima daripada segala pemberian Allah hari ini iman, Islam, sihat kuat semua ni Allah taala terus kekalkan pada diri kita semua sampai akhir hayat kita insya-Allah amin ya rabbal alamin. Tuan-tuan, Alhamdulillah, -tuan, Alhamdulillah, Alhamdulillah, InsyaAllah malam ni kita sambung lagi pengajian kita menggunakan kitab ringkasan Al-Kabair. Kita masih lagi berada pada dosa yang ke-17 di bawah tajuk penganiayaan dan kezaliman. Pertemuan kita bulan lepas, Alhamdulillah, kita tengok berhenti pada muka surat 106. Yang mana kita tengok beberapa cerita antaranya Nabi SAW bertanyakan kepada sahabat-sahabat yang berhijrah ke Habsyah setelah dia balik ke Mekah. Apa benda yang hampa rasa paling seronok paling terkejut nak cerita. Maka dia cerita bagaimana satu orang perempuan wanita bawa ayam atas kepala kemudian ada orang tolak sampai dia jatuh tumpah habis ayam semua. Dan akhirnya wanita ni berkata, maka nanti apa yang dia buat ni akan dibalas balik oleh Allah Subhanahu Wa Taala, akan diadili semula di akhirat kelak. Dosa zalim Dosa yang takkan ditangguhkan Ataupun dilupakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala Begitu juga ketika mana Nabi menyebutkan Ada lima golongan Yang kalau Allah ta'ala mahu Allah ta'ala akan murka kepada mereka di dunia Kalau tidak mereka akan diperintahkan Untuk masuk neraka di akhirat tuan-tuan Salah satu daripada lima ni tuan-tuan Orang yang menzalimi tak bayar gaji pekerja... Suami yang tak jaga anak dan isteri-isterinya... Tak ambil berat urusan agama dan sebagainya... Ha, maka ini semua adalah satu kewajipan yang mesti kita jaga... Supaya kita tak termasuk dalam kategori orang-orang yang zalim... InsyaAllah pada hari ini kita akan sambung pula... Pada awal muka surat 107... InsyaAllah... Sayyidina Abdullah bin Salam rahimahullahu ta'ala berkata... Sesungguhnya Allah subhanahu wa ta'ala... Apabila menciptakan seluruh makhluk Lalu mereka berdiri di atas kaki-kaki mereka Mereka menunggakkan kepala mereka ke arah langit Sambil berkata Wahai Tuhan Engkau berpihak kepada siapa? Allah subhanahu wa ta'ala menjawab Aku berpihak kepada orang-orang yang dizalimi Sehingga haknya diberikan kepadanya Tuan-tuan bagaimana kita tengok di sini tuan-tuan Allah subhanahu wa ta'ala bila menetapkan sesuatu ketetapan kepada hamba-hamba dia Kalau nak bagi nampak paling mudah Setiap kita telah pun ditetapkan rezeki masing-masing oleh Allah subhanahu wa ta'ala Dalam keadaan penetapan Allah, Allah tak pernah zalim bila Allah dah tetapkan sesuatu Bagaimana keadaan kita sekalipun Sama ada pada waktu tu Kita beriman kepada Allah Atau pada waktu tu kita bermaksiat kepada Allah Ataupun ada di kalangan kita yang kufur kepada Allah Apa yang Allah, Allah Ta'ala tetapkan Allah tetap akan bagi Allah tak pernah tarik sebab tu bila ditanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala Allah berpihak kepada siapa maka Allah bagi tahu Allah akan berpihak kepada orang yang dizalimi Sehingga hak dia tu diberikan semula Tuan-tuan rasanya kita dah bahas banyak dah tentang zalim ni Kita dah faham dah tuan-tuan Tak ada untungnya kalau kita zalim ke orang Walaupun sekarang ni tuan-tuan kita tengok Macam-macam cerita kezaliman Menjelang dengan pilihan raya ni tuan-tuan Kezaliman dari segi apa? Dari segi lidah Cakap, buka aib, buka buruk, londeh semua benda-benda yang tak elok Sebelum ni tak pernah pun Tapi sebab nak mencari populariti nak cari kemenangan Nak bagi orang sokong kita Sebelum ni boleh je Nak berkeluar isu-isu Padahal isu-isu yang yang dikeluarkan Yang dilondihkan sekarang ni tuan-tuan Bukanlah kata isu yang terjadi Sehari dua ada Benda dah lama Tapi sebagai satu modal Dalam keadaan modal jatuh menjatuh Tekan menekan Hina menghina Buka membuka Daripada segala keburukan Maka ini juga termasuk dalam Kezaliman sebab tu tuan-tuan sebenarnya kita ni kalau betul-betul kita faham Kita orang mengaji ni tuan-tuan Antara benda yang paling kita tak suka ni Salah satu dia tempoh kempen pilihan raya ni lah Tak salah kita nak kempen Tapi kempen cara sihat Cerita tentang kita Cerita apa kita nak buat Cerita apa yang manfaat Kalau kata orang boleh sokong kita Bagi kemenangan kepada kita Jangan duk kata ke orang Tuan-tuan, saya nak cakap juga tuan-tuan Kalau kita tengok bangsa-bangsa lain tuan-tuan Selain daripada bangsa Melayu orang Islam kita depa tak ada pun nak cerita walaupun depa lawan sama-sama bangsa depa depa tak ada nak berjatuhkan tak ada cuma depa bincang depa akan sebut apa yang depa nak buat manifesto depa apa janji depa depa tak ada pun nak kata dia ni teruk dia ni tu di dia ni tak kalau bangsa kita tuan tambah tahun ni pula tuan-tuan hangat betul kan tuan-tuan mentaulah kita semua pakat duk duk lalui panas dia benda ni tuan-tuan tapi kalau kata kita redha, kalau kata kita setuju tuan-tuan walaupun kita tak buat, kita juga bersekongkol dengan orang-orang yang zalim ini. Sedangkan sesama Islam kita diminta untuk tutup celah. Jangan cerita benda buruk. Benda ni Nabi larang Allah sebut dalam Quran. Nabi kata cerita benda buruk tentang orang lain walaupun betul ianya adalah ribah, mengumpat. Nabi larang. Kalau cerita benda tak betul ianya adalah fitnah, Allah kata kena terima apa-apa dengar apa-apa berita in ja'akum fasiqun min dengar siapa-siapa orang mukmin satu, satu berita jangan terus percaya fatabayanu siasat dulu cek dulu ni dak dah tuan-tuan percaya bulat-bulat asal orang terbit satu isu keluar je apa-apa tuan-tuan tak tak siasat dah kata dulu kata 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 tak dan kawan tu nak defend lalai bila dia defend dia tunjuk bukti dia tak bersalah yang kata tadi apa jadi tuan damage has been done Kan orang sebut bahasa orang putih Kan Kerosakan dah pun berlaku Orang dah maki Orang dah hamun Orang dah keluar macam-macam Dah tahu kata dia tak bersalah Ada tak ucapan maaf Ada tak perkataan minta maaf Tak ada Selagi mana tak minta maaf Tuhan tu tak maafkan tuan-tuan Maka benda ni semua akan dibawa Untuk diadili pula di akhirat Sebab tu tuan-tuan Yang -tuan, itu kita sebut dah Ulama habak kat kita tuan-tuan Jangan buat dosa melibatkan manusia Sebab susah kita kena dapatkan ampun manusia dulu baru kita boleh taubat kepada Allah Subhanahu wa taala dengan keadaan kita sekarang ni tuan-tuan amalan pun tak banyak dosa kita bergunung-gunung cukup-cukup lah untuk kita nak buat benda-benda yang menyusahkan ni baik Wahab bin Munabih berkata Seorang penguasa yang zalim Telah mendirikan sebuah istana Datang seorang wanita tua yang miskin ke tempat yang berdekatan dengan istana Lalu dia mendirikan sebuah pondok di sebelahnya Yang ini sebelah istana Untuk menetap di situ Pada satu ketika Penguasa yang zalim itu menaiki kenderaan Dan berjalan-jalan mengelilingi istananya Ia melihat pondok wanita itu dan berkata Milik siapakah pondok ini? Ada yang menjawab Milik seorang wanita miskin Alhamdulillah <tuh>. Milik seorang wanita miskin untuk menetap di situ Kemudian penguasa itu menyuruh orang merobohkan pondok itu Ketika wanita tua itu datang dan melihat pondoknya telah roboh Lalu ia bertanya Siapakah yang merobohkan pondokku? Seseorang menjawab raja itu Dia melihatnya lalu merobohkannya Maka wanita itu mendongakkan kepalanya ke langit sambil berkata Wahai Tuhanku Jika saya tidak ada Di manakah engkau? Lalu Allah memerintahkan Jibril alaihi salam untuk membalikkan istana penguasa tadi serta orang yang ada di dalamnya. Maka Jibril alaihi salam pun melaksanakannya. Tuan-tuan, walaupun ini merupakan satu kisah, apa yang boleh kita faham pada kisah ni tuan-tuan? Dosa zalim, orang yang zalim bila dia doa ke Allah Subhanahu wa taala, Allah taala akan makbulkan segera sebab doa orang zalim kita faham kita duk sebut berkali-kali antara mereka yang doanya tidak akan ditolak oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Doa itu akan terus sampai kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kisah ni bagaimana ketika ibu tua ini wanita tua ni pula tuan-tuan bila dia bagi tahu dia mengadu kat Tuhan wahai Allah jika saya tidak ada di manakah engkau? dengan keadaan dia mengadu ke Allah bagaimana keadaan aku lani ini pasipa, aku tidak mendapat pertolongan di mana engkau maka tak kala itu juga Allah arahkan malaikatnya untuk merobohkan membalikkan istana tadi benda yang sama boleh berlaku kepada kita bila kita zalim ke orang bila kita buat ke orang kita kata ke orang kita buli orang kita rendahkan orang ketika mana orang itu berdoa kepada Allah subhanahu wa ta'ala maka tak kala itu bersiaplah kita Tuan-tuan mungkin kita pernah lalui saat dizalimi. Bila kita lalui saat dizalimi tuan-tuan ketika tu kalau kita doa, doa kita main-main ke kan, tuan-tuan? Tak. Doa kita doa yang serius. Kita akan doa, kita akan doa, kita akan doa, kita akan minta ke Allah Subhanahu Wa Taala dan sebagainya. Dan biasanya bila berada dalam keadaan ditekan tuan-tuan antara doa yang kita akan keluarkan doa yang bersifat tak baik. Ya Allah dia buat kat aku, ya Allah balas balik kat dia. Tunjuk kat dia ya Allah akan ha, lebih berkuam cetulah tuan-tuan bagaimana doa tu doa yang serius Allah Maha mendengar dan Allah cepat membalas kepada orang yang menzalimi ketika sayidina Khalid bin Barmak dan anaknya dipenjarakan anaknya bertanya wahai ayahku bagaimanakah kita boleh sampai dibelenggu dan dipenjara padahal sebelumnya kita hidup dalam kemuliaan Ayahnya menjawab Wahai anakku Doa orang yang dizalimi berkumandang sepanjang malam Kita telah melupakannya Sedangkan Allah subhanahu wa ta'ala tidak sedemikian tuan, tuan jadi kita boleh faham Khalid bin Barmak ni tuan-tuan Asal dia mungkin satu orang yang berpengaruh Satu orang berpangkat Satu orang yang mungkin kaya Hidup dalam keadaan senang Yang akhirnya dipenjarakan bersama-sama dengan anaknya Maka anak tuan-tuan Bila anak orang kaya ni Dia perangai dia lain sikit lah Jenis beranak dalam tombrah ni orang tau kan Keluar-keluar kaya dah Jenis-jenis ha, ni tuan-tuan Bila sekali kena musibah Daripada duduk rumah besar Duduk makan sedap-sedap Ada saja sumber kewangan dan sebagainya Tiba-tiba kena masuk dalam penjara Maka itu merupakan satu Benda yang dia tak diterima. terima Maka dia tanya Wahai ayah Pasal apa kita jadi macam ni Kita ni orang yang elok Kita orang yang kaya Kita orang pengaruh Awak duduk tak duduk kena duduk dalam penjara Maka ketika itu bapanya sedar dan mengatakan bahawa Orang yang kita zalimi sentiasa berdoa Allah tahu tapi kita lupa benda tu Dan akhirnya kita telah dibalas oleh Allah subhanahu wa ta'ala Wal'ayyazubillah Tuan-tuan kita buat salah ke orang mohon ampun lah tuan-tuan Walaupun salah kita sebesar langit dan bumi tuan-tuan Salah kita sebanyak-banyak buih di lautan pun tuan-tuan Jangan rasa jemu untuk nak minta maaf Walaupun orang dah meluat nak tengok muka kita Orang dah tak mau dah kat kita Orang dah benci dah kat kita tuan-tuan Rayulah kemaafan Walaupun kemaafan ni ketika mana orang dah benci kat kita Susah nak dapat tuan-tuan Kalau dapat pun kadang-kadang takut dia maaf ni dengan sebab Tak mau mai kita kacau dah Ha okeylah lah lah aku maaf hang ha, Sebab apa dia dah meluat dah nak tengok muka kita Dia pun tahu lagi kita tak maaf Kawan tu akan main jumpa kita Tuan-tuan apa yang kita kena buat Buatlah tuan-tuan Jangan bagi ada masalah Kedudukan kita di akhirat nanti Apabila kita dihisap oleh Allah Subhanahuwataala, Allah akan paparkan satu-satu Allah akan tunjuk balik semua perbuatan kita tuan-tuan Dan akhirnya ketika kita didapati bersalah Maka tak kalah itu Pahala kita akan diambil Diberikan kepada orang yang kita zalimi tadi Jaga-jaga tuan-tuan Saya ambil sikit daripada kita asal Berkata Hakim bin Yazid Aku tidak pernah takut kepada sesiapa pun Seperti takutku kepada seseorang yang aku menzaliminya Padahal aku tahu benar-benar bahawa Tiada sesiapa pun yang dapat menolongnya daripada aku Selain Allah subhanahu wa ta'ala saja Orang itu lalu mengucapkan Hasbi Allah mema Memadailah aku adanya Allah Nanti Allah akan menghuraikan antara aku dengan engkau Tuan-tuan, ketika kita ditimpa musibah tuan-tuan Antara adab yang dianjurkan oleh Islam Banyakkan menyebut Hasbi Allah Ataupun kita lebih famous dengan Hasbunallahu wa ni'mal wakil Kalau hasbi Allah, dia individu Cukuplah Allah bagiku Kalau hasbunallah, cukuplah Allah untuk kami ha, Dia single dengan plural kah? Ha, lebih kurang Tak erti nak cakap juga And, Dia sikit dengan banyak tak kisahlah apa kita nak sebut pun tuan-tuan Bila kita faham Hasbunallah Cukuplah bagiku Allah Maka tuan-tuan ketika itu Kita bergantung, berharap, berserah Sepenuhnya kepada Allah Allah hari ni aku orang buat macam ni ya Allah Ya Allah hari ni aku dikenalkan macam ni ya Allah Hari ni aku kena tipu macam ni ya Allah Aku tak nak siapa ya Allah Hasbunallah Aku hanya ada engkau wahai Allah Ketika mana kita declare Kita hanya ada Allah tuan-tuan Allah takkan duduk diam Sebab tu dia sebut di hujung ni tuan-tuan Nanti Allah akan menghuraikannya Antara aku dengan engkau Allah akan menjadi orang yang akan Membicarakan, mengadili Menghuraikan Yang mana kalau kita buat ke orang Allah takkan biarkan keadaan kita macam tu Baik Balik pada kitab kita Sayyidina Abu Umamah radhiyallahu anhu berkata Pada hari kiamat nanti Orang yang zalim akan bertemu dengan orang yang dizalimi di atas titian Yang dijadikan di atas neraka jahannam Ia akan memberitahukan kepada orang yang zalim itu Kezaliman yang dilakukannya Orang yang dizalimi itu tidak akan meninggalkan si zalim Sehingga ia mengambil semua kebaikan si zalim Setelah kebaikannya habis Maka dibebankan kepada si zalim itu kejahatan orang yang dizalimi Sehingga akhirnya ia dimasukkan ke dalam neraka yang paling bawah Tuan-tuan yang kita dah sebut dah Takkan terlepas tuan-tuan Takkan terlepas Pahala kita pergi ke orang Tak cukup Pahala dah habis Benda tak settle lagi Dosa dia pula main kat kita Apa yang ada kat kita pada waktu tu tuan-tuan Pahala dah kering pahala dah habis. Yang tinggal hanyalah dosa-dosa orang pula yang kita nak tanggung tu tuan-tuan. Sekurang-kurangnya kalau lagi ada lah baki-baki pahala sikit tuan-tuan mudah-mudahan boleh lah pula Allah Taala nak gandakan untuk kita masuk semula ke dalam syurga Allah. Tapi kalau pahala tak ada dah tuan-tuan kering habis-habis muflis tuan-tuan. Ketika tu Allah tak tolong dah. Allah akan benamkan kita ke dasar api neraka dia tuan-tuan neraka ni terlalu luas untuk disebut, digambarkan dan dibayangkan. Sebab penghuni neraka tu tuan-tuan saiz dia terlalu besar, sangat-sangat besar tuan. Cukuplah kalau kita nak fikir tuan-tuan bagaimana besarnya satu-satu orang di dalam neraka tuan-tuan apabila dalam kitab Bahrul Mazi menyebutkan perihal ahli neraka, gigi satu-satu orang penghuni neraka dinisbahkan kepada Gunung Uhud. Sebatang gigi. Satu gunung duduk dalam mulut tuan Gigi ada berapa banyak tuan Cukuplah kalau kita Gigi tu sebesar gunung Uhud tuan tuan Yang nak masuk dalam neraka ni Berapa ramai Berapa besar neraka Allah Kalau dibenam ke dasar neraka ni tuan tuan Cerita dia tak naik dah Tak naik dah Duduk dalam tu lah tuan tuan Yang paling kita takut tuan tuan Yang paling kita takut ketika mana kita masih dalam neraka pintu neraka ditutup Allah ampun dosa kami ya Allah ketika Allah taala dah tutup pintu neraka ketika itu tak ada tak ada berlaku dah keluar masuk tak ada siapa yang duduk dalam neraka akan dikeluarkan daripada neraka sementara hisab berjalan orang yang dah dihisab dah selesai sirat semua duk kena dah yang lain duk tunggu tu Sampai selesai orang terakhir Selas kali dihisap oleh Allah Orang tu akan masuk Maka pintu neraka syurga akan buka lagi Sebab penghuni neraka dia ada dua jenis Satu jenis yang memang Khalidi nafiha abada Ahli neraka selama-lamanya Satu lagi ahli syurga yang dosa dia banyak Dia kena masuk neraka dulu Untuk menerima membersihkan dosa-dosa dia Kemudian dia akan dikeluarkan masuk ke dalam syurga Jadi dia ada aliran keluar masuk di situ Sampailah dalam neraka tinggal tak ada siapa dah yang akan keluar tuan-tuan. Pintu neraka akan ditutup, pintu syurga akan dikunci, tak buka sampai bila-bila. Kalau ditutup tu kita ada dalam tu tuan-tuan. Macam mana keadaan kita? Sebab disebut di sini tuan-tuan akan dibenamkan ke dalam neraka yang paling bawah. Macam mana nak naik tempat besar lagu tu tuan-tuan? Selama-lamanya akan diazab Akan dipukul, akan dibakar Akan dikeji, akan dihina Akan dimarah, dihendik Tanpa henti Sampai bila-bila tak mati Ini bukan benda melawak kan? Saya pun dosa banyak kan? Kita pun semua dosa banyak kan? Saya paling banyak di kalangan tuan-tuan sekarang ni Dosa saya lah yang paling besar kepada Allah Subhanahu taala. Banyak benda yang saya tak ikut amanah Allah bagi, saya banyak khianat tuan-tuan. Saya tak jaga hak-hak yang saya wajib jaga. Saya buat apa-apa yang saya rasa saya seronok tuan-tuan walaupun benda tu saya tahu kata benda tu tak boleh buat. Saya ambil hak orang, saya kata ke orang Walaupun kita kata secara melawak Tapi kita tetap menyebutkan tentang buruk orang Semua tu tentu Allah Ta'ala akan sebut balik tuan. Maka betul lah tuan, tuan Sunnah yang paling besar adalah Akhlak mulia Sunnah teragung Sunnah tertinggi Akhlak mulia Orang yang akhlak dia mulia tuan, -tuan Dia tak kata ke orang dia takkan keluarkan perkataan yang menyakiti hati orang Bahkan kehadiran dia sentiasa disenangi oleh orang sekeliling dia Orang seronok dengan dia Dia main suasana ceria, suasana happy Ada orang yang bila dia main tentu kita jadi tak seronok Kita jadi tak best Sebelum dia main ni duk rancak sembang apa semua Main kawan ni semua jadi pakai tak seronok Sebab kita tahu dia ni macam mana Jenis suka kutuk tu, suka kutuk ni Cakap lepas, cakap bahasa kotok-kotok semua tu ada apa kita dapat tuan kalau kita buat? Kan? Tak ada apa tuan. Maka inilah waktu dia untuk kita kembali tuan-tuan berubah. Cuma bila melibatkan zalim kita berubah saja pun tak habis tuan. Kita kena minta maaf. Minta maaf orang buat tak tahu, minta maaf lagi. Orang buat tak tahu, minta maaf lagi. Sampailah akhirnya kita dapat kemaafan. Malu lah Nak minta maaf banyak-banyak kali Kita duk minta dah tiga, empat kali Dia tak abang apa pun Duk whatsapp pun Dia belutik lah eh, Buat tak tahu Yang kita cakap dengan dia pun Dia nampak kita pada juh Dia lari dah Depan kita pun Kalih muka Nak minta maaf macam mana Tuan-tuan Kita tahu tak perasaan dia Apa yang dia rasa Ketika kita buat kat dia Bila dia buat balik kat kita Pandai pun kita berasa hati Pandai pun kita berasa nak marah Tapi waktu kita buat kat dia Kita pernah fikir dah Perasaan dia Demi mencari kemaafan dia Demi membebaskan diri kita daripada neraka Demi memelihara pahala kita Supaya tak pergi ke orang Dapatkan kemaafan Walaupun kita terpaksa berlutut Minta ke orang Buatlah Sebab silap-silap kita Salah-salah kita Semua benda yang tak boleh buat hari ni Kita tahu kata kan Ada tak kita nak boleh maksir Saya tak tahu benda ni tak boleh saya kata kata gitu ya Bukanlah nak nak nak, nak sebut sangat pun saja nak melawak. Nabi larang melawak benda-benda menghinakan orang. Ambil barang orang pun secara melawak pun Nabi larang. Kan duk ambil kadang-kadang kan budak-budak kita duk ambil kepiah dia saja duk buat acah-acah macam tu budak-budak minta mai balik mai balik kita duk jadi seronok. Kita duk pingkak nak melawak ke dia. Nabi larang. Nabi tak suka benda macam tu. Jangan duk acah-acah macam tu. Mesti nak kena ambil hak orang. Walaupun sekecik tu dikira sebagai menzalimi. Sebab keadaan waktu tu, tu, orang nak barang dia, orang berasa hati. Oh, minta-minta, hampa sahab, minta-minta ni, hampa buli aku, hampa buat macam ni kat aku. Dia berasa hati waktu tu. Walaupun sedikit, walaupun segores. Teruhi akan datang kemukaan Allah kepada kita. Ha, ni kena jaga-jaga betul-betul tuan. Baik, saya ambil pula daripada kita asal sikit. <tuh>. Dan daripada Sayyidina Abdullah bin Unais radhiyallahu anhu katanya Saya pernah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Akan dibangkitkan manusia pada hari kiamat dalam keadaan berkaki ayam Telanjang bulat Tidak berkhatan Juga tidak membawa apa-apa Lalu berserulah Suatu suara yang menyeru dengan suara yang dapat didengar oleh orang yang berada jauh Sebagaimana yang didengar juga orang yang dekat. Suara itu mengatakan, "Akulah raja maha berkuasa. Tidak diperbolehkan seorang pun dari ahli syurga untuk memasuki syurga dan tidak dibolehkan seorang pun dari ahli neraka untuk memasuki neraka. Sedang dalam tangannya ada benda kezaliman, melainkan terlebih dahulu aku akan membicarakannya." Sehingga satu tempeling sekalipun Atau yang lebih kecil dari itu Dan Tuhanmu tidak akan menzalimi sesiapa pun tuan, -tuan Allah seru Ahli syurga ke, ahli neraka ke, tak kisah Mereka takkan masuk ke dalam tempat yang ditetapkan oleh Allah Selagi mana dalam diri mereka ada isu kezaliman yang mereka buat ke orang Yang masih belum diselesaikan oleh Allah SWT Disebut di sini tuan-tuan Sekecik-kecik sepak orang pun Melawak dengan orang dan kita pergi tampak Kepala orang ke apa ke kan? Sebab tu tuan-tuan Jangan duk buat benda-benda macam ni tuan-tuan Rapat macam mana pun kita dengan orang tuan-tuan Jangan duk buat benda lagu tu Sampai disebut di sini tuan-tuan Sampai benda yang macam tu Ataupun yang lebih kecil daripada itu wa ma rabbuka bizallamin lil'abid dan tuhanmu tidak akan menzalimi sesiapa pun Allah tak zalim hamba-hamba dia seorang so, tu akan jadi ahli syurga atau ahli neraka berdasarkan perbuatan dia berdasarkan amalan dia berdasarkan ibadah dia bukan berdasarkan ketetapan daripada Allah Apa kita tak sedar kita dah buat salah sedar saya dah buat salah saya sedar saya tahu benda tu tak elok. Tapi saya dok buat juga, saya dok buat juga. Daripada mula berasa macam ish boleh buat ke boleh buat ah, kan? Bu try sekali dua buat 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 tengok eh tapi takut-takut juga. Tapi diteruskan sehingga lama-kelamaan hilang perasaan takut tu. Tak berasa dah kata benda ni benda salah, bahkan benda ni dia menyeronokkan kita. Yang tu bahaya kalau kita kerap dua buat benda yang Allah Taala larang tu. Dia sampai satu tahap kita tak rasa benda tu bersalah Kita pernah bagi contoh dulu tuan-tuan Walaupun contoh yang saya nak sebut ni Saya pun sama macam tuan-tuan Kalau kita duk tengok TV kan Tengok drama, tengok filem, tengok berita Perempuan tak pakai tudung Kita alih muka tak tuan-tuan Kita tutup TV tak? Tak Saya pun sama tuan Salah tak kita tengok aurat orang Benda dah jadi kebiasaan sampai kita tak rasa benda tu salah. Kita rasa benda tu biasa, biasa. Kalau dulu ni tuan-tuan setakat tengok drama, orang tak pakai tudung apa tu orang kata gagah lagi. Tapi kalau duk tengok Olimpik contoh hang duk tengok sukan renang perempuan ke terjun perempuan orang kata jangan tengok, tak elok pakaian depa pun sekerat. Lah ni tuan-tuan tak ada masalah eh. Kan? Sebab apa? Selalu duk tengok. Selalu duk nampak. Kita pula rumah kita tuan-tuan lah. ni semua smart TV dengan Netflix lah dengan YouTube lah dengan tu lah dengan ni lah. Dulu duk tengok YouTube ni kot, handphone ni lah. Tengok kot handphone taklah puas mana sangat. Melalaih hmm, hmm, kecil eh, boring eh, tak tengok dah. Dia 60 inci, 70 inci, puas perut Tak lalat kalau kita pergi depan muka dia pun tak nampak. Duduk depan TV nampak clear. Ha, sampai nak kata punya besar. Nampak tak Sebab tu jangan biasakan diri dengan dosa Takut tak dia tinggal Saya antara orang yang Ter Bukanlah kata saya ter Macam kita lah kan Duk buat dosa-dosa yang kita lama-kelamaan Kita benda tu jadi biasa Nak tinggai dia tu dia jadi satu kesukaran Bukan senang tu nak tinggai benda-benda macam ni Tak, tak senang kita harap ke Allah Doa ke Allah Minta maaf ke orang Minta doa ke orang Supaya orang doakan kita Yang ni semua benda kita kena buat kan? Allah takkan lepaskan kita Allah takkan biar kita macam tu saja Sampailah kita diadili dengan Seadil-adilnya oleh Allah Subhanahu SWT Mendengar berita itu Kami para sahabat radhiyallahu anhum lalu bertanya Hai Rasulullah Bagaimana hal kami yang akan datang dalam keadaan berkaki ayam dan bertelanjang bulat itu? Maka Nabi SAW menjawabnya dengan kebaikan dan keburukan. Sebagai balasan dalam perbicaraan itu dan Tuhanmu tidak akan menzalimi seseorang pun. Jadi sahabat dengar risau kata sampai bertelanjang bulat tanpa berpakaian. Bagaimana keadaan kami tak berpakaian nanti ni? Takkan kami akan duduk macam tu saja? Maka Nabi bagi tahu, tengok sama ada kebaikan atau keburukan. Kalau kita banyak buat kebaikan tuan-tuan, Allah akan memberikan kita pakaian. Sebab dalam syurga semua ahli-ahli dia berpakaian. Akan tetapi dalam neraka semua ahli-ahli dia bertelanjang tanpa pakaian. Itu yang Allah Ta'ala akan bagi Sebab tu amal-amal soleh yang kita buat hari ini, tuan -tuan, Antara kelebihan amal-amal soleh Contoh kata Al-Quran Orang yang hidup dengan Quran Hari-hari istiqamah dengan Quran Cuba memahami Al-Quran Dia baca terjemahan Dia cuba menghafaz Sebahagian daripada ayat-ayat Quran Dia simpan dalam dada dia tuan-tuan Tak kira lah Habis 30 ke Atau tekat mana yang dia mampu Dia hapai tuan-tuan dia patuh apa yang dikandungkan oleh Allah dalam al-Quran dia pegang sebagai panduan orang macam ni nanti antara yang dia akan dapat daripada Allah ialah mahkota kemuliaan dan pakaian yang mewah siapa-siapa yang dapat pakaian saja tuan-tuan kita boleh tahu dah kawan tu ahli syurga sebab orang yang ada pakaian takkan masuk ke dalam neraka itu antara tanda mudah nak cam ahli syurga ahli neraka bahkan pakaian ahli-ahli syurga sangat mewah. Mewah tu bukan dari segi jenama. Kita hari ni orang kata pakaian mewah berdasarkan jenama. Kan? Oh dia ada brand-brand dia yang oh, brand ni kalau kau tahu ni brand pasal malam. Ha, kalau brand ni kalau ini kurang-kurang 3400 ni. Ah ha, seluar kalau pilih long one, seluar yang sama, kain yang sama, material lebih kurang tuan, -tuan. long one boleh dapat RM25. Pergi sambil kanibol Masuk kedai dokes Paling murah pun Dua hati ringgit Kering macam tu juga Ah ha, Cuma dia ada nama Ada dokes Ah ha, Kita mewah berdasarkan Jenama Tapi Sama aja. Kalau orang pakai seluar dokes Dia pakai t-shirt Baju buah luar Orang tahu tak Dia pakai tu Tak tahu Dia kena buah dalam Baru nampak lambang dia Datang belakang tu Kalau buah baju luar Orang tak tahu Orang orang tak orang tak kata apa yang tu seluar daripada jelama yang mahal tapi pakaian ahli syurga ni tuan-tuan tengok saja dah nampak mewah dia dengan material dia dengan sutra dia dengan wangi dia dengan bercahaya dia dengan dihiasi dengan berlian-berlian permata emas zamrud apa semua ni tuan-tuan tengok pun nampak mewah Orang akan jealous bila tengok ada di kalangan manusia yang boleh dapat pakaian Orang akan jealous Orang akan dengki Oh dia ni dapat pakaian dia ni ahli syurga ni Tengok pakaian dia punya hebat Jealous tuan tuan Ini orang yang buat baik Sebab tu tuan tuan dalam hidup kita buat amal soleh banyak-banyak tuan -banyak. Supaya kita tak terdiri daripada golongan yang akan bertelanjang di akhirat nanti InsyaAllah Baik Disebutkan bahawa Kisra Yang ni Raja Parsi Melantik seorang guru untuk mengajar dan mendidik anaknya Hingga si anak menjadi seorang yang terpelajar Pada satu hari guru itu memanggilnya Dan tanpa sebarang kesalahan dan tanpa sebab Guru itu memukulnya dengan sangat kuat Anak itu berdendam dengan gurunya sehingga ia besar dan ayahnya yakni Kisra meninggal dunia ia diangkat menjadi raja menggantikan ayahnya maka ia pun memanggil gurunya agar agar menghadap lalu berkata apa yang menyebabkan kamu memukulku pada hari itu dengan pukulan yang kuat dan menyakitkan tanpa sebarang kesalahan dan tanpa sebab guru itu menjawab denganlah wahai raja ketika kamu akan diangkat menjadi raja untuk menggantikan ayah kamu. Kerana itu, saya ingin kamu merasakan bagaimana sakitnya pukulan dan kezaliman supaya kamu ketika, supaya nanti ketika kamu berkuasa, kamu tidak akan menzalimi seorang pun. Raja itu berkata, semoga Allah membalasmu dengan kebaikan. Lalu raja pun memberikannya hadiah dan membiarkannya pulang anak raja sewaktu pak dia masih hidup duk tak duk tok guru dia ambil tiba dia sungguh-sungguh dia tak buat apa-apa salah pun tiba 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 dia ingat tuan orang buat kita kita ingat tuan tak? kita ingat biasanya sifat kita forgive but not forget kita boleh maafkan tapi kita sukar untuk melupakan apatah lagi benda tu benda yang melibatkan hak kita dicabuli kita dianiaya, kita ditindas. Lagilah kita takkan lupa tuan Jadi sama dengan anak raja tadi. Sampailah ketika mana dia dah jadi raja, cerita dia lama lah. Beberapa ketika kemudian tuan, dia jadi raja, pak dia meninggal, dia ingat lagi apa tok guru dia buat. Dia panggil tok guru dia, dia tanya pada waktu tu ketika dia berduduk di atas puncak tahta kuasa. Dulu pasal apa ada sekali aku kena panggil, aku kena tiba teruk. Aku ingat sampailah pasal apa aku kena waktu tu. Rupanya si guru nak memberi pengajaran kalau yang aku buat dulu ni sekarang ni bila hang ada kuasa hang boleh ingat hang faham kata aku zalim hang hang cuba nak cari keadilan itulah pengajaranku supaya hang jangan zalimi rakyat-rakyat rakyat di bawah hang Hang rasa sakit dia kan? Hang rasa dendam dia kan? Bertahun-tahun hang ingat hang tak lupa kan? Macam tu juga kalau rakyat hang zalim, Mereka juga akan rasa sakit yang sama seperti mana hang rasa sakit dengan perbuatan aku kan? Yang akhirnya si raja ini berterima kasih, dia faham dan dia memberikan hadiah kepada guru dia. Tak jadi nak tuntut keadilan sebab rupanya guru dia mengajarkannya cuma pengajaran tersebut hanya difahami selepas beberapa ketika bukan pada waktu tu hebat tuan orang kata macam mana pun orang buat kat kita tuan-tuan bila kita dah sakit hati ni tuan-tuan dia boleh sembuh tapi parut tu ada macam luka lah Luka aksiden ke Terbelah ke Kena apa-apa ke apa tuan-tuan Sampai satu Ambil masa sikit Dia akan sembuh luka tu Tapi parut dia takkan Hilang Nak abang kata Benda sebelum dia jadi Sampai tahap macam tu Lebih baik kita jangan Mula Macam sekarang ni Yang kita sebut tadi tuan Sedih tuan dengan keadaan Nak pilihan raya ni Orang Islam duk kata kok, Orang Islam Orang Islam duk bergaduh Orang Islam Orang Islam duduk londeh orang Islam Apa ni tuan Kita nak cari apa sebenarnya Kita nak cari apa Kalau kita kata kita nak cari redha Allah Bukan ini yang dia ajar oleh Allah SWT Bukan cara macam ni Kalau kita nak bawa balik Islam Tuan-tuan bukan cara ni yang dia ajar oleh Nabi SAW Nabi punya politik Lebih hebat daripada kita tuan-tuan Cuma politik Nabi politik kesatuan Bukan politik perpecahan Bukan politik kezaliman tak Politik Nabi politik kesatuan Dan Nabi tak pernah putus asa Untuk nak setiasa berdakwah kepada orang Supaya ikut jalan politik Nabi SAW Kita hari ni tuan-tuan Allah Sedih Sedih tuan-tuan apa nak jadi dengan negara kita pun tak tahu Dengan cara macam ni kita dua nampak Tuan-tuan rasa Islam boleh menang Dengan cara sekarang ni lah Pada saya yang hina ni Yang bodoh ni tuan-tuan Tak nampak arah lagi cara Islam nak menang ni Walaupun dia janjikan Islam itu akan menang Kita jangan risau Islam akan menang Akhir zaman ni Islam akan menang Islam akan kembali tuan-tuan tapi dengan cara masih lagi berlaku perpecahan pergaduhan ni saya tak rasa Islam akan menang dalam tempoh terdekat ni Sebab Islam hanya akan menang Apabila semua ahli-ahli dia bersatu Apabila kita tinggalkan segala politik Segala apa-apa pegangan, fahaman dan sebagainya Kita kembali bersatu di bawah panji La ilaha illallah Ketika tu Islam akan menang Selagi doa ada macam ni tuan-tuan Payah Lambat lagi Bukanlah kata kita nak mendoakan keburukan tak Tapi itulah hakikat dia Kezaliman berlaku depan mata tuan-tuan Kena kita pula jenis seronok duk pi. Tiap tiap hari tengok jadual Hari ni ceramah tak mana Kan Pantang tak ada ceramah pi. Apa ah, Sebab apa? Seronok dengar orang nak kata ke kat orang Oh ni hari ni dia pernah, dia pernah cerita isu ni pula ni Ha ah, ada satu isu besar dia kata Nama isu pun tuan-tuan kita tak tahu benda tu betul ke salah Kalau benda tu betul tuan-tuan Benda tu benar Biasanya orang tak bawa pergi kat meja ceramah Orang bawa pergi Ke pihak berkuasa SPRM ke polis ke Tapi bila duk pergi kat meja-meja ceramah ni tuan-tuan Dia lebih kepada Rekaan fitnah ngumpat Itu je Lebih pada tu je sebab benda kalau kita tahu salah bukti kita ada, tuan-tuan nak biar. Musuh politik tuan-tuan ada ada salah, tuan-tuan ada bukti yang kuat, tuan-tuan nak biar. Tak nak biar ah, time ni lah kita nak pergi report polis. Time ni lah kita nak pergi cari pihak-pihak authority supaya dia senang, lebih senang dijatuhkan. Bila kena kena dengan penguat kuasa ni kira orang nampak tu memang salah sebab tu ah kena tangkap. Tapi tak berlaku pun benda tu. Sebab apa? Sebab nama pun isu benda tak tahu betul salah kita pula seronok dengar cerita tu pula pasal musuh politik kita lagi kita support walaupun kita tak tahu hujung pangkai betul salah sama lah saya pun kan selama politik pernah tak syok sure kan kena pula orang pandai cakap ha, kan orang pandai cakap ni orang oh, lagi seronok kita dengar orang tu pandai kata kat orang oh kita gelak keras perut tuan oh puas hati dengar Oh best betul mula dia kata sungguh-sungguh Kita pula jadi seronok Tuan-tuan Kita seronok pergi dengar Kita tak cegah apa yang dia buat tuan-tuan Kita juga dikira langsung bersubahat dengan dia Nak abang ke kan, tuan-tuan Kalau boleh ceramah-ceramah politik ni jangan pergi lah ha. Tak tahulah kot Ni pula dia pula buat live ni kot Sekejap lagi dia potong buat, buat video pendek ke apa ke Jadi isu ke apa ke Kita nak selamatkan iman kita tuan-tuan kita nak selamatkan pahala kita. Kalau tuan-tuan memang yakin... ...tuan-tuan memang dalam poket tuan-tuan tu... ...dah ada-ada tiket syurga, silakan. Tuan-tuan buatlah apa tuan-tuan nak buat. Ha, tiket syurga yang dapat 10 orang sahaja. Itu sahaja orang yang dapat tiket syurga. Hak lain siapa pun tak dapat. Hak lain dia kena usaha untuk masuk ke dalam syurga. Kenapa kita nak ganggu usaha kita... dengan kita nak buat benda-benda yang boleh membawa diri kita ke arah neraka Allah Subhanahu taala. Sikit lagi di antara kezaliman adalah mengambil harta anak yatim. Telah disebut sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidina Muaz bin Jabal radhiyallahu anhu. Ketika ia diberi pesanan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, takutlah olehmu akan doa orang yang dizalimi kerana antara dia dan Allah tidak ada penghalang Termasuk menzalimi Ada apabila kita makan harta anak-anak yatim tuan, tuan Anak yatim kalau kita kenai Kita tahu Kalau tuan, -tuan mampu untuk jaga tuan, -tuan Nabi sebut Siapa-siapa yang ambil tahu Hal perihal anak yatim Bantu dia, tolong dia, bagi kasih sayang kat dia Cukupkan keperluan dia Kira jaga anak yatim lah tuan, -tuan. Tanpa kita ambil bahagian dia Hak dia tuan-tuan Nabi SAW sebut Dia dengan aku dalam syurga Macam ni Apa kita boleh faham tuan-tuan Dua kesimpulan Bila Nabi tunjuk Dia dengan aku dalam syurga macam ni Pertama tuan-tuan Kesimpulan pertama Syurga tu syurga apa? Firdaus Pasal apa tuan-tuan sebut Firdaus? Sebab duduk dengan Nabi SAW Syurga yang paling tinggi sepanjang masa sampai bila-bila boleh tengok wajah mulia Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jaga anak yatim. Kalau tuan-tuan kenal di taman kita aku ada anak yatim ataupun tuan-tuan ada anak-anak menakan, cucu menakan siapa-siapa ke, anak kawan-kawan kita yang yatim ke apa ke. Bukan kata kita nak bela ni kita kena ambil dia main rumah kita, tak. Ha, kita tahu dia pun susah Kita tolong Tiap-tiap bulan kita bagi Nah ni dia untuk belanja sekolah dia Mai tahu jentulah ni ada sikit Ambil lah Buatlah beli baju sekolah kat dia ke apa Kita bantu dia tu tuan, -tuan. Kita hantar dia pergi tuition ha, Bila dia dah besar sikit masuk You duit pun banyak Kita sarah dia Setakat mana kemampuan kita tu tuan, -tuan. Sampai akhirnya dia boleh berjaya Orang tu dengan Nabi SAW Macam ni Tapi kalau dia makan hak orang yatim Anak yatim yang ni disebutkan oleh Sayyidina Muaz Dia kata apa tuan-tuan Nabi sebut Doa orang yang dizalimi Tidak ada penghalang Dalam Quran Allah beritahu Innal ladhina yakuluna amwalal yatama zulma Sesungguhnya orang-orang yang memakan harta anak-anak yatim secara zulma zalim Innamayaquluna fi butunihim nara sesungguhnya dia seperti sedang memakan masuk dalam perut-perut dia bara-bara neraka Allah Subhanahu wa taala. Dia akan telan balik nanti di neraka nanti. Bara-bara api neraka ni tuan-tuan, dia akan ambil pegang dengan tangan dia, pegang tu tangan dah habis hancur dah tuan-tuan ni. -tuan, eh. Dia akan masukkan dalam mulut dia, dia akan telan api ke perut dia wasayaslawna sa'irah dan dia akan dibakar di dalam sa'ir Allah subhanahu wa ta'ala buat baik syurga paling tinggi zalim saja anak yatim antara azab yang paling teruk maka tentu ada rahmat Allah subhanahu wa ta'ala janganlah zalim dah tuan-tuan Janganlah duk buat orang Jangan kata ke orang saya yakin kita tak buat zalim besar-besar ni Duk tak duk nak pergi pecah masuk rumah jiran kita ke Nak curi barang-barang dia ke Kita tak buat benda-benda macam tu tuan Tapi kecil-kecil punya zalim Kecil-kecil ha, ni lah yang Kadang-kadang kita duk berasa macam biasa Jangan berasa biasa Kalau benda tu orang buat kat kita Kita tak suka Maka kita pun kena faham Orang pun tak suka kalau benda tu berlaku kat dia Tentu kita duk panggil dengan panggilan-panggilan yang tak elok Gelaran-gelaran dan sebagainya Kalau orang gelak kita, kita suka ke tuan? Kita tak suka orang gelak kita dengan gelaran yang buruk Jadi orang suka ke kalau kita panggil orang gelaran buruk? Ah, ha, benda yang sama Kita fikir kot tu je Jagalah diri kita Perbaiki akhlak kita Banyak akan bertawabat kepada Allah Subhanahu SWT Moga Allah Taala ampunkan dosa-dosa kita Tuan-tuan, teruskan bertawabat kepada Allah Walaupun tak ada siapa dah yang percaya kita Tak ada siapa dah yang pandang wajah kita Seluruh dunia bencikan kita tuan -tuan. Tapi kalau kita balik kepada Allah Cukuplah segala kehidupan kita dunia dan akhirat Pulanglah kepada Allah Minta bantuan Allah Supaya kita setiasa berada di bawah reda dan lindungan Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Taala elakkan kita Pelihara kita daripada Ada sifat menzalimi Ada sifat buatkan orang Allah Ta'ala jadikan kita daripada orang yang setiasa buat baik ke orang berakhlak mulia mudah-mudahan insyaAllah. Tuan-tuan dan -tuan, puan-puan rahmati Allah, saya berhenti setakat ini dulu. InsyaAllah kita akan sambung lagi pada pertemuan yang akan datang. Yang baik itu daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Yang buruk itu pada kelemahan, kehinaan, kebodohan diri saya. Mohon ampun dan maaf tersalah bahasa tersilap kata. Tuan-tuan perempuan Kalau ada apa-apa kebaikan Yang boleh kita ambil Pada pertemuan malam ni Balik lagi Pakat cerita Kongsi-kongsi sikit Dengan isteri kita Suami kita Anak-anak Rakan-rakan jiran-jiran Mudah-mudahan ilmu yang baik Bila kita faham Kita sampaikan Manfaat ilmu akan lebih meluas Dan bila kita cerita ke orang Ajar ke orang tentang kebaikan Orang amalkan Selama mana ianya diamalkan Selagi itu kita akan terus diberi saham pahala kebaikan Oleh Allah SWT InsyaAllah Wa hadha bitaufiq Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh